setiap aktiviti perlu ditentukan setepat mungkin. Boleh berasaskan saiz kumpulan pekerja, jumlah hasil kerja dan kualiti kerja setiap aktiviti. Disediakan dalam unit, hari, minggu, bulan dan seterusnya. Kita kena tahu, kena identify. Tapi semua-semua ni dia nyatakan di dalam LOE kan? Ataupun SST, surat setuju terima. Cuba kita tengok. Urutan aktiviti. Kaedah pelaksanaan projek. Kan? Aktiviti pertama. Kedua dan seterusnya. Hingga siap projek. Termasuk aktiviti secara serentak. Kaedah ini boleh ditentukan dengan menyoal setiap aktiviti. Cuba tengok pertama. Apakah aktiviti sebelum aktiviti ini? Kena tahu. Apakah aktiviti sebelum aktiviti ini? Kita kena tahu. Yang ini ialah apakah aktiviti sebelum aktiviti ini? Iaitu start to finish. Apakah aktiviti sebelum aktiviti ini? Start to finish. Ini pula, apakah aktiviti selepas aktiviti ini? Finish to start. Lepas tu, aktiviti yang boleh dijalankan serentak, iaitu start to start. Dan satu lagi, saya lupa nak note ni, minta maaf. Dan yang keempat ialah, apakah aktiviti yang boleh disiapkan serentak? Finish to finish. Urutan aktiviti ni, dia pula mempengaruhi empat jenis link tersebut. Cuba kita tengok ni. Diagram dimulakan dari sebelah kiri ke kanan. Bermula dengan bulatan dan anak panah. Pertama, berturutan hingga siap projek. Maklumat perlu dimasukkan. Antaranya, masa terawal. Masa terawal. Masa terawal. Masa terawal. Dan masa terawal. Masa mula terawal merupakan masa yang paling awal memulakan aktiviti. Selepas aktiviti, sebelum siap. Dia faham tak? Masa mula terawal merupakan masa yang paling awal dimulakan aktiviti. Identify semua ni lah. Iaitu, apa dia? Milestone kan? Milestone start project. Lepas tu apa dia? Set position. Ataupun kick off project. Lepas kick off project tu berdialah. Masuk prelim. Ini tu lah kan. Boleh faham? Yang paling awal memulakan aktiviti. Selepas aktiviti, sebelum siap. Masa siap awal merupakan masa yang paling awal menyiapkan aktiviti. Masa terawal. Masa ini diletakkan dalam bulatan sebelah bawah dan kiri. Sebelah bawah dan kiri. Jadi kita tengok tu lah yang aktiviti A. Masa terlewat pula. Masa terlewat. Masa yang mula terlewat merupakan masa yang paling lewat dimulakan aktiviti. Selepas aktiviti, sebelumnya siap. Masa siap terlewat merupakan masa yang paling lewat menyiapkan aktiviti. Masa ini diletakkan dalam bulatan sebelah bawah dan kiri. Bawah sekali, sebelah kiri. Nanti kita tengok. Laluan genting merupakan laluan yang menunjukkan aktiviti perlu dimulakan dan disiapkan. Apabila aktiviti sebelumnya siap. Nampak?
Long genting ni kan kena siap pada waktunya dan kena mula pada waktunya. Tak boleh excuse. Nanti dia akan consider delay. Kalau dapat start awal, siap awal, bagus kan? Bonus lah. Semua aktiviti pada laluan tidak akan melebihi masa dan sebarang kelewatan akan menyebabkan kelewatan penyiapan projek. Apungan, float, slack. Kelebihan masa bagi pelaksanaan suatu aktiviti. Kelebihan tidak mengganggu jangka masa siap aktiviti lain. Dan keseluruhan pelaksanaan projek. Kelebihan masa ni dia tak ganggu. So dia banyak excuse. You all boleh lengah-lengahkan lagi lah. Untuk tas-tas yang menjadi warna biru. Jumlah masa kepungan akan diletakkan sebelah masa pelaksanaan aktiviti. Jumlah masa kepungan iaitu total float dalam unit D akan diletakkan sebelah masa pelaksanaan aktiviti, iaitu bawah anak panah. Nanti kita tengok nanti rajah. Rangkaian pada laluan genting tidak mempunyai apungan. Laluan genting iaitu CPM lah kan. Tak ada apungan, tak ada float. Melengkapkan jadual. Sebuah jadual perlu diletakkan dengan senarai aktiviti, jangka masa, pelaksanaan dan urutan aktiviti. Ia juga perlu dilengkapkan dengan masa. Masa mula terawal dan terakhir. Masa siap awal, masa terakhir serta masa apungan. Di dalam bulatan tu ataupun petak tu kan. Petak tadi tu lepas tu ada nak panah kan. Panah-panah tu dia punya track dia lah kan. Network lah. Yang dia kata diagram tu yang kotak tu tu bulat lah kan. Dia ada dalam kotak tu, dia ada dekat bahagian atas tu, dia ada apa ni, value start, dia apa ni, dia finish, iaitu masa mula terawal, masa mula terakhir kan. Lepas tu late start, masa siap terawal, late start, lepas tu late finish, lepas tu total float kan. Ada kan. Yang ni cara nak buat adalah cara nak buat. Tapi di dalam urusan projek, semua-semua ni dia dah built in formula kan, built in lah, automatic. Cuba tengok jadual satu menunjukkan bidang asas tumpuan yang telah dipecahkan kepada 7 aktiviti. Nampak 7 aktiviti. Dan jangka masa pelaksanaan dalam 1 hari. Yang ni macam senarai aktiviti ni kita kena identify lah. Kalau kata dalam macam projek kita ni, kita masuk tenaga ni, kita akan identify melalui BQ lah, dekat bahagian description lah. Kita tengok apa yang dia spell out dalam tu. Kita ikut SQL ni. Tengok apa yang ada. Kita masukkan lah. Ini adalah Microsoft Project. Dalam ruang task name. Lepas tu jangka masa pandai pelaksanaan ni berdasarkan kepada nanti kita bincang nanti lepas hari kita akan go through ni. Ni project schedule hands on manual yang daripada GKR ni lah. Boleh tuan-tuan lah? Boleh tak tuan-tuan? Ataupun tak boleh? So far ni boleh lagi, boleh terima lah tuan-tuan ni setakat ni, boleh follow ya tuan, boleh respon saya tak? Kalau kata ni, kata okey ya, okey. Kalau tak boleh, kata tak. Lebih feedback tak? Okey ya. Okey. Okey, baik. Tengok. Dan ni ada 7 saja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aktiviti saja. Mudah saja kan. Perancang, 2. Pancang saja. Pancang ni saya tengok lah. Korekan 4, dapatkan bahan konkrit 1, dapatkan tertulang konkrit 3 hari, potong dan lentur tertulang 4 hari, pasang tertulang konkrit 2 hari, tuang konkrit 2 hari. Siap. Boleh tengok.
urutan kerja yang telah dirancang kan, bermula dengan kerja penyiapan rancang diikuti mendapatkan bahan konkrit dan tertulang konkrit secara serentak. Ha, nampak tak tu? Secara serentak ni kira mana dia work concurrently ataupun dia start seiring. Tak perlu nak tunggu task di atas tu finish, barulah task di bawah start. Tak perlu. Tuan-tuan, sebenarnya tuan-tuan lah kena tentukan. Macam mana tentukan? Kena dapat pengalaman lah. Kena, you all kena feel into tu lah. Dalam bidang tuan-tuan tu. Projek tuan-tuan tu kan. Okay, cuba tengok. Korekkan. Jalankan selepas setting out siap. Pancang siap. Yang ni mungkin dia perlukan lead time. Kan, pancang ni kena 100% siap, submit kepada arkitek. Kan, lepas tu pula topografi tu yang disediakan oleh supplier tu, dia kena superimpose sekali dengan footprint atau layout arkitek tersebut. Masuk tak, tak masuk setiap platform tersebut. Ha, lepas tu level pula. Dalam tu ada level kan, level tinggi berapa semua. Ha, kan. Lepas tu pula submit kepada kita untuk buat penulisan. Baru dah boleh proceed untuk piling pula. Atau korekkan. Korekkan kepada footing kan. Ataupun untuk buat kerja-kerja semua. Cutting. Cutting platform kan. Cutting platform. Platform. Kalau katakanlah projek tersebut, dia memerlukan split level. Kerja potong dan lentur keluri. Selepas bahan ini disediakan. Pasang tertulang keluli hanya boleh dijalankan selepas kerja potong dan lentur keluli serta pemorekan. Akhirnya, kerja tuang konkrit dijalankan selepas pasang tertulang keluli dan penyediaan bahan konkrit. Itu cuma nak rajah satu. Ini rajah satu nanti. Rajah 1 menunjukkan diagram lengkap rangkaian logik bagi kerja binaan asas tumpuan. Terdapat 7 bulatan kecil yang mewakili 7 aktiviti. 7 aktiviti ya. Kalau katakanlah task aktiviti kita ataupun task name kita yang kita masuk dalam Microsoft Project tu ada 1000. Mana ada, kena ada 1000 bulatan ni lah. 1000 diagram ni. Ha, faham tuan-tuan? Tapi semua-semua tu dia dah auto lah. Dia dah auto calculate. Auto generate dalam Microsoft Project. Tak perlu nak kalut-kalut lah kita. Kan? Semua dah built-in formula. Built-in formula. Dia faham ke kan, tuan-tuan? Dia faham ke tak, tuan-tuan? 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 Dia faham ke tak? Apa yang saya cuba perjelaskan ni. Tuan-tuan. Kalau faham, kata okey. Boleh tak? Cuba kita respon. Okey tuan, okey tuan. Tak faham ya? Tanya. Tak faham, tanya. Tag pun apa ni? Type saja. Terlihat rajah 1 menunjukkan diagram lengkap rangkaian logik bagi kerja binaan asas tumpu. Terdapat 7 bulatan kecil yang mewakili 7 aktiviti. Bulatan kecil dibahagikan kepada 3 bahagian. Nombor peristiwa duration, masa terawal, masa terakhir, masa terawal dan masa terlewat. Dia kena ada earlier time. Maksudnya ni late time. Earlier time, late time. Sekejap, kita ada soalan. Rehat pukul 10 tuan. Oh, okey baik.
Okey, masih kena remind tu. Kalau tak ni saya akan jalan dah silap-silap tu. Khutbah pun kita khutbah kat sini pasal. Allah Akbar jahil tau. Okey, baik, saya sah pada tuan lah. Terima kasih Tuan Nasrun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita akan berhenti rehat sekitar setengah jam dan kita akan kembali semula ke dalam ruangan webinar pada jam 10.30. Selamat berehat semua.